Ini adalah paparan sebelum anda memasuki ke akaun CRM Mobile Apps. Di sini anda boleh memilih salah satu syarikat yang anda ingin gunakan. Ini pula adalah paparan pertama selepas anda sign in ke dalam Office Central CRM. Di sini anda boleh menyimak senarai mesyuarat dan mencipta mesyuarat. Anda juga boleh menyimak senarai inventory. Jika anda klik pada simbol garisan, terdapat context book, meeting, invoice dan setting. Context book membolehkan anda untuk melihat senarai account dan senarai lead. Anda juga boleh menghubungi account dan lead dan membuat log panggilan untuk lead. Manakala invoice membenarkan anda untuk mencipta sebut harga, penerimaan tempahan, penghantaran tempahan, invoice dan resit. Akhir sekali, anda boleh menukar akaun syarikat tanpa perlu log out dari aplikasi CRM. Anda cuma perlu memilih akaun syarikat anda di tempat. Terima kasih.